Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian, beginilah tugas seorang pilot lori tunda. InsyaAllah tuan-tuan, apa yang anda lihat ini di depan anda, depan mata anda, bukan satu perkara yang mudah. Satu hari saya dapat job untuk towing lori tiga tan. Beginilah keadaan seorang sebuah lori kecil menunda lori besar. Jadi saya sentiasa berhati-hati, takut sebarang kemungkinan boleh berlaku kerosakan. Saya perlu turun cek kalau ada sebarang bunyi ataupun rasa tak sedap ketika memandu. Saya sayang sungguh dengan lori saya ni. Allahuakbar, Masya Allah. Inilah rumah kedua saya dan hotel saya. Mana saya pergi, saya akan bersama dia. Saya siap dengan pakaian persalinan saya, pakaian solat dan macam-macam lah, dengan part sepanjang dan macam-macam. InsyaAllah dia banyak membantulah. Dengan izin Allah, saya banyak dapat hasil daripada lori ni. Okay, demikian tuan-tuan. Kalau siapa yang memerlukan perkhidmatan lori tunda, boleh hubungi saya di telefon, nombor telefon anda yang tertera di skrin anda, ataupun anda boleh hubungi saya, dapatkan saya di Facebook, di YouTube dan di TikTok. InsyaAllah cari saja, dapatkan Ismail Towing Channel. Hingga jumpa lagi. Salam sejahtera, salam sayang daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar.